Dalam video kali ini, kita akan melihat kepada penggunaan osilator momentum dan penentuan kitaran gelombang Elliot khusus kepada kitaran impulsif. Ya. Jadi, secara asasnya melihat kepada penggunaan indikator ya, untuk menentukan sama ada satu struktur trend tu akan berlanjutan dan apa sebenarnya jenis struktur impulsif ataupun struktur yang membawa trend berkenaan. Ya. Tiga perkara yang kita lihat dalam video kali ini adalah yang pertama, apakah jenis-jenis struktur impasif dalam gelombang Elliot, teori gelombang Elliot. Yang kedua adalah indikator khusus yang kita guna pakai iaitu yang pertama stokastik dan juga yang kedua adalah RSI serta ketiga adalah penentuan kitaran impasif. Bagaimana kita nak tahu satu trend tu akan dijangka berakhir ya. Jadi itulah tiga yang kita akan sentuh dalam video kali ini. Antara asasnya, terdapat tiga jenis siri impasif dalam gelombang alien. Yang pertama adalah impasif biasa, yang kedua adalah impasif motif, dan yang ketiga adalah diagonal, terdiri daripada leading dan juga ending diagonal. Ya. Jadi, dua syarat asas dalam uh, siri impasif adalah yang pertama, lekuk dua tidak melangkaui permulaan lekuk satu. Manakala yang kedua adalah lekuk 3 bukan terpendek berbanding lekuk 1 dan lekuk 5. Manakala untuk syarat uh, untuk siri kitaran impasif biasa adalah tiada pertindihan dalam lekuk 2 dan lekuk 4 dan ini juga akan digunakan pakai dalam impasif motif. Tetapi untuk impasif motif terdapat syarat tambahan. Yang pertama adalah lekuk 3 mencecah sekurang-kurangnya 161.8% extension lekuk 1 manakala lekuk 4 tidak melangkaui 50% retracement lekuk 3 dan lekuk 5 berakhir dengan divergence dua indikator yang kita guna pakai yang pertama kita lihat kepada RSI ya. Eh. jadi setting RSI yang kita guna pakai adalah 13 apply kepada close dan saya gunakan cat yang berkala yang berwarna putih ya jadi senang nak lihat dan membandingkan latar belakang ya jadi kita letakkan RSI sebagai berwarna hitam ya khusus kepada penggunaan RSI adalah mengenal pasti lekuk 3 di mana kita akan melihat bacaan tertinggi untuk RSI uh, di lekuk 3 ya untuk structure impasif kita akan melihat impasif motif kita akan melihat kepada divergence terbentuk kepada bacaan RSI ini bermaksud sekiranya price membuat higher high tetapi RSI tidak membuat bacaan higher high itu adalah satu divergence ataupun sebaliknya apabila pengakan ke bawah price membuat lower low tetapi RSI tidak memberikan bacaan low Ha, dan itu dimaksudkan dengan divergence. Untuk indikator stochastic, setting yang kita guna pakai adalah 13, 3 dan juga 3. Eh. Jadi sekiranya anda nak gunakan default, tak ada masalah. Tetapi khusus kepada sistem yang saya guna pakai sebab kita mengutamakan kepada Fibonacci, kita gunakan 13 eh, sebab itu adalah satu nombor Fibo. Jadi tak ada masalah sekiranya anda nak gunakan default. Seperti dinyatakan pada awal tadi, terdapat tiga jenis struktur impasif. Ya. Yang pertama adalah struktur impasif biasa. Jadi struktur impasif biasa ni boleh terbentuk. ini ni ada tiga tadi ya. Impasif biasa, impasif motif, diagonal serta syarat-syarat asas dia. Jadi apabila kita melihat kepada impasif biasa, impasif biasa boleh terbentuk ya. Sama ada dekat lekuk satu, ataupun lekuk 3 dan juga lekuk 5. Itu adalah untuk impasif biasa. Manakala untuk bacaan bagi impasif motif, impasif motif lazimnya berlaku untuk siri lanjutan di mana lanjutan lazimnya berlaku di lekuk 3. Jadi seperti dinyatakan juga untuk impasif biasa dan juga impasif motif, tiada pertindihan di antara lekuk satu dan lekuk empat. Jadi khusus dekat sini tiada pertindihan dan ini adalah lazim apa yang kita lihat untuk impasif biasa dan juga impasif motif. Jenis yang ketiga adalah untuk diagonal. Jadi diagonal dibentuk oleh dua struktur. Yang pertama adalah leading diagonal dan ending diagonal. Itu bermakna di mana struktur diagonal tadi terbentuk. Apa itu diagonal? Sekiranya dia langgar mana-mana syarat. Eh, sama ada lekuk uh, empat eh, bertindih dengan lekuk satu. Uh, jadi itu kita katakan sebagai diagonal. Jadi leading diagonal terbentuk dekat lekuk satu. Manakala... Uh, ending diagonal terbentuk di lekuk 5 jadi itu adalah bagaimana kita mengklasifikasikan apakah structure impulsif yang terbentuk dan apa yang kita gunakan dalam uh, untuk RSI adalah kita nak lihat terbentuknya divergence jadi macam mana kita nak tahu bahawa satu structure tu akan berakhir jadi macam mana kita nak tahu satu ni berakhir jadi apa yang saya guna pakai adalah penggunaan divergence. Jadi dalam satu struktur impulsif khusus kepada struktur impulsif motif, kita akan melihat kepada tiga divergence yang terbentuk. Jadi ingat kepada struktur ini tadi, kita akan melihat kepada divergence yang terbentuk di tiga tempat dalam satu struktur impulsif. Yang pertama adalah sekiranya kita melihat kepada penghujung untuk sub wave lima sub wave yang membentuk lekuk tiga kita akan melihat divergence yang pertama di sini divergence yang besar di antara tiga dan lima serta dalam sub wave yang melengkapkan lekuk lima kita akan melihat kepada divergence yang ketiga jadi sekiranya ini terbentuk, kita jangkakan bahawa struktur yang dibentuk oleh lima lekuk yang besar di sini akan berakhir apabila kita melihat divergence, divergence dan divergence yang ketiga. Jadi itu kaedahnya untuk melihat kepada jangkaan satu struktur trend akan berakhir. Ya. Tetapi sekiranya mana-mana divergence di sini khusus kepada yang internal. Dekat lima ni uh, sekiranya dia terpecah, dia okay, ditembusi. Jadi kita jangkakan bahawa struktur lanjutan akan berlaku. Jadi kita akan lanjutkan struktur apabila satu-satu divergence tu ditembusi. Ya. Jadi anda dah lihat. Kepada bagaimana menggunakannya indikator stokastik dan RSI dalam menentukan kitaran impulsif uh, dalam teori gelombang Elliot. Ya. Jadi like dan follow video ini, uh, like eh, video ini dan juga follow channel XM Malaysia untuk nak dapatkan lebih banyak lagi video-video seperti ini. Sekian kita jumpa lagi dalam video lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.